At-tahiyya. Tahajjo ya. Bukan at-tahiyya dok. Dek at-tahiyya. Tah tu betul-betul lah. Dek. Ha, soalnya dia tanyanya. Di segi apa nama ni? Tah at-tahiyya tu. At-tahiyya tu. Tah lagi ada tah kau dek. Ha gitu. Atau tah tu lagi betul-betul. Ha baca betul-betul. Yang ni betul dek. Betul-betul. Tak ada mata tah dok. At-tah. At-tah lepas tu lagi hiyya. Apa boleh kita pergi lajak pergi hayat duk bunyi sepengah patah lah sekali itu. Hal bunyi pun mati lah. Dah. At-tahiyya. Tanya dia kata at-tahiyya. Atau at-tahiyya. Tak boleh kok. Tak boleh kata. At-tahiyya. Tak tu betul ya. Tak ada apa-apa. Hak tasdik di mana? Hak tasdik di hiyya. Dah hiyya tu. Hak bosan sekali kok. At-tahiyya tu mubah. Hak tu jangan baca lagu tu. Atau at-tahiyya. Hiya. Ha, tak ada dah. Lepas pada tai tak ada ha dah. Ha, tu sepat tu yang nak tanya lagi tu. Ha, situ tak ada, tak ada dah. Ya, tak betul-betul je. At-tahiyya. Kalau at-tahiyya tu panjang alih salah pula. Ha, salah pula. Hak pak tanya mana? Di ta tu ada ha kau tak ada. Kalau ada ha bunyi lagu ni. At-tahiyya. Ha, jadi dua kali mati ha, tu bih ha pula. Tu bukan-bukan. Ya, tak ada dah. Pakai at-tahiyya selalu dah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Tu lillah tu berdoa yang sok mudah kena beringat panjang sikit. Beuk deh, beuk-beuk kita beringat beuk ya. Hangga apa lagi? Tak ada lah tanya. Ha, tak ada lah tanya malam minggu kemarin. Ha, kita apa nama ni? Baca doa. Deh, sakut teh dengar doa. Baca lepas subuh baru ni deh. 10 kali. Lepas ngorek 10 kali. Ji tak ingat lagi tu deh. Ha, kita apa nama ni? Baca doa. Dah, sakut teh dengar doa. Baca lepas subuh baru ni dah. 10 kali. Lepas ngorek 10 kali. Ji tak ingat lagi tu deh. Dok, nak ingat kau mana lagi lah. Deh, jinu jinu. Dok juga. Dok juga. Dah. Allahumma ufirli wali ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warhamhum rahmatan ammah. Ah, tu dengan pekat tu tu. Hak tu minggu kemarin. Lebih-lebih lagi amba besar dah bau ni orang nama mah. Orang nama mah tak ada kelah mah kamah jani bemirio kamah beo kamah bangun dudung wi ingat lah wi kita nama mah dah. Molek orang nama mah ni. Kalau ni mahal 30,000 sukuk-sukuk ni. Dah. Hantar baik. Kalau dia malam ni kita baca doa mudah-mudah pula. Nama yang mudah-mudah. Mudah-mudah pun tak ingat. Malam doa minta serga. Serga ni Nabi suruh minta jannatul firdaus lah. Dah. Serga yang tinggi lah. Kalau kita minta-minta serga yang tinggi. Dah. Lepas tu minta juga tu kan. So kita minta jauh pada dengan korea tu. Nak ke? Ah, habis tu saya takut dengan aku dia. Saya kata lagu mana? Wattakun narallati waquduhan nas wal hijara uiddat lil kafirin. Tu saya kita takut kau dengan aku. Sebab dengan aku ni pembakar le bayo dia manusia dengan batu. Patu le royak dengan aku dia tak ada cedek kau orang beri. Me cedek orang kafe. Tapi bosai kita takut dia terbunuh dah. Hak tu lah bosainya. Nah, ya tak ada lah dalam Quran sahaya abuk tak ada nak kau cedek kau orang berimi tak ada. Okay, tapi dah kita bunuh hak yang lawe kita pergi lawe tu hanya kena bakar lah sekali tu. Okay, hati lagi suruh takut ya. Uiddat lil kafirin telah sedia kepada orang kafir. Tak ada orang mukmin. Bahkan dia bilang dengan aku ni tu have say suruh takut. Nabi pun suruh berdoa. Kamar dia kita baca hati doa hak sakut tengah. Minta segar dan minta jauh pada dengan aku. Kalau ambo tak silap dia royak ni penutur dia. Duk berasa dalam kitab Sirah Salikin. Duk berasa ada hadis lek belakang cuma tak ingat lapak dia. Dia kata dalam kitab tu tu, kalau kita baca minta ke serga cukup 3 kali, serga gi minta Tuhan. Dia kata ya Allah, muizinlah. Dah hasmah madau ni masuk dalam aku. Muizinlah tok jimat dan hajah kasar dia masuklah dalam aku. Mu izinlah mak soto masuk dalam aku ni. Bila kita baca cukup 3 kali. Demikian juga bila kita baca cukup 3 kali dengan aku. Baca lagu mana dengan mana kita minta. Dekat.
Habila kita minta jauh daripada neraka cukup 3 kali, neraka lagi royak tu, ya Allah, mun jangan masuklah behek kadah dalam aku ni, mun jangan masuklah pomik dalam aku ni, mun jangan masuklah dia tu dia ni hak doa cukup 3 kali. Dek kalau lebih kau molek lagilah. Palagu mana lafa nak ambil hak mudah-mudah. Padahal baca jawi tak ada dia apa. Cuma royak kalau kita belapa bahasa Arab, ia lebih sikit. Nah, perkata Nabi doyak Nabi ya bas, ya kasih ke bahasa Arab 3 kali. Karena dia keturunan Arab, dia kecek Arab, kau eh putu bahasa Arab, aduk les lego esok-esok pun kecek Arab juga. Lalu tu kita nak ajar, tak nak ipi ingat te, ambo sendiri dah semua pun utuh semua. Kau ingat dah cuma tak ada dua lah. Nah, ke? Ya lapar minta jauh pada neraka, lapar yang minta masuk lego, ya banyak lapar. Hanis setengah daripada. Lalu tu lagu mana? Allahumma ja'alni min ahlil jannah wa la taj'alni min ahlin nar. Tu sekali tu. Papa baca dua lagi jadi cukup 3. Serga lagi minta tu eh. So kita masuk dalam dia. Pak kita baca cukup 3 kali neraka. Neraka lagi minta tu eh. Mu jangan masuk dia tu dalam aku. Ah, sekali lagi lapar eh. Nak baca nyonyo. Kalau tak ingat lagi tak ada arah lah. Nak ke? Apa tu hok ni kita ulah dah, hok tu tinggal-tinggal dah tu. Bawalah doa ni orang panggil huwa apa nama? Addu'a wa ibadah. Doa ni satu ibadah dah. Pertama kita minta surga, minta neraka. Oleh agama kita suruh nah. Nah, sekali lagi. Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wa la taj'alni min ahlin nar. Mudah-mudah kita orang tua mocik kawin motih dia duduk di mana saja boleh bawa mudah ya hok ni. Apa dah makcik? Kawai motih dia. Dah kan? Memak dia, motih dia. Bawak lah. Berapa duduk saja lepas mayat kat tangan. Bila-bila mayat, mayat tahjub dengan malam. Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wala taj'alni min ahlil nar. Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wala taj'alni min ahlil nar. Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wala taj'alni min ahlil nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Tu, pakai sunat dah apa baca? Cukup 3 dah, 3 minta oleh surga, 3 minta jauh oleh neraka. Kalau balik pada bahasa kita lagu mana? Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Hei Tuhan. Dah, Allahumma ja'alni Tuhan menjadilah aku ni min ahlil jannah daripada gulung orang ahli surga. Wala taj'alni dan jangan menjadi aku ni min ahlin nar daripada gulung orang ahli neraka. Tu makna yang mudah-mudah. Ada apa? Kalau kita takti bahasa Arab, jauhi tak apa tapi molek bahasa Arab. Nah, bahasa Sia tak apa, nak wimitok ya. Ha, ini kita ingat lapar tak payah. Dua patah ya, dua patah. Deh. Haraplah penuntunnya di mana saja, kita ambillah doa ni bawa-bawa lepas-lepas maya. Deh. Ha, Allahumma ja'alni min ahlil jannah, wala taj'alni min ahlin nar. Ada gapal deh. Ha, itu setengah daripada doa. Ha, yang minta jauh pada neraka dan minta wim kita jadi ahli surga. Ah ha, begitulah penonton dikasih semua. Ada orang tulis tak apa? Apa nak tulis juga kata? Ha. Ha, sudah tadi tak apa dah. Ha, begitu penonton dikasih semua yang di mana saja. Yang ambil bahagia sama pada malam ini. Amba ucap terima kasih dan jawab salam. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan yang mana dapat boleh mendapat. Kita minta sama-sama tu yang kita dapat boleh beramal. Yang mana napa adalah tak jadi sesuai dengan duk baca sana hok tak molek ada hok tak pakai ada hok tak ada berenah minta Tuhan sepak jauhlah berjadi hok tu silap di atas ambo orang kokoringe di atas ilmu. Ha maka begitulah mudah-mudahan kita dapat boleh ngaji malam dapat berkat dapat jalan redha Allah Taala redha Allah Taala semoga suatu hari kita akan selamat dunia dan lebih lagi dalam negeri akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalatu sallam adi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma zukna fahma. Rabbana la tuzikulubana bahadaitana wa hablana min ladunka rahmah. Innaka antal wahhab. Allahumma akhtim lana bisinil khatimah. Wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina azaban nar. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Wa la taj'alna min ahlin nar. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Wa la taj'alna min ahlil jannah.
taj'alna min ahli an-nar, Allahumma ja'alna min ahli al-jannah wa la taj'alna min ahli an-nar. Allahumma qul Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma fil lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah.